Okay, hi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nazira Aris atau lebih dikenali Ijan Slow. Okay, hari ni saya ingin nak memperkenalkan pelakon saya, iaitu pelakon Kenebahan dengan Rich Girl. Okay, mari kita kenalkan diorang. Okay, jom ikut saya. Hai. Okay, sini semua pelakon sini. Okay, hi. Hi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay. Hari ni kita akan memperkenalkan pelakon kita. Sini siapa dulu? Cuak sini Amanda. Okay, tengok sini. Okay, hari ni kita nak perkenalkan pelakon kita. Dia ni dulu ada berlakon, lepas tu dia stop kejap. Okay, lepas tu dia berlakon balik. Sebelum ni dia berlakon cerita Kenebahan asalnya dia berlakon cerita Kenebahan. Okay, kita nak tanya dia. Okay, memperkenalkan diri awak. Nurul Raisya Amanda binti Abdul. Umur? Umur saya 10 tahun. 10 tahun. Okay, kenapa awak berlakon cerita Kenebahan ni? Sebab best. Seronok tak berlakon di konten TikTok Ijan Slow? Best lagi? Buatkan mak ayah suka. Okay, lagi satu. Kenapa awak ni selalu berlakon watak antagonis? Kenapa awak selalu berlakon watak jahat? Sebab best. Best, seronok. Adakah awak ni seorang yang gedik? Sikit. Jangan jujur sangat. Okay, ada apa-apa ucapan? Jangan lupa like, follow dengan subscribe. Okay, berkasih. Okay, next. Jangan tolak. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay. Hai, assalamualaikum. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay. Hai, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay, boleh memperkenalkan diri awak? Nama saya Nur Abdul Mani bin Zainuddin. Umur? 11 tahun. Okay, awak ni pelakon baru kan? Yes. Okay, berlakon tak? Seronok tak berlakon di konten TikTok Ijan Slow? Yes, seronok. Okay, adakah awak rasa awak ni gedik? No. Awak rasa diri awak ni macam mana? Macam tak suka. Adakah awak rasa awak ni gedik? No. Awak rasa diri awak ni macam mana? Macam tak suka melayan lelaki, lepas tu tak suka tergedik-gedik. Tapi memang terpaksa lah bawa tak gedik lah . Okay. Apa pendapat awak bila awak diserap masuk berlakon cerita The Rich Girl atau cerita Kenebahan? Best. Seronok tak? Seronok. Ada apa-apa ucapan nak cakap? Tak. Tak ada? Tak ada. Okay, terima kasih. Okay, sini. Okay, assalamualaikum . Okay, ini adalah pelakon lama . Okay, boleh memperkenalkan diri awak? Saya Nora Ashkin binti Muhammad Rozi. Berumur? Umur 11 tahun. 11 tahun. Okey. Selama berlakon ni ada masalah tak dengan akak? Tak ada. Okey tak berlakon dengan akak? Okey. Walaupun akak terkadang termarah, tersilap kata, tak ada ambil hati . Tak ada. Okey. Okey. Kenapa mesti nak jadi watak jahat? Macam best macam tu . Macam best . Kenapa mesti nak jadi watak jahat? Macam best macam tu . Macam best . Okay, adakah awak ni seorang yang gedik? Tak. Sure? Betul. Saya seorang pendiam je. Dia seorang pendiam . Okay, ada apa-apa ucapan? Tak ada. Okay. Sekarang sini duduk. Okay. Ada apa-apa ucapan boleh cakap? Jangan lupa like, follow, share, komen. Dengan subscribe. Terima kasih sudi menonton Ijan Slow.